Assalamualaikum, Pak Pau. Pak Pau, Assalamualaikum, Pak Pau. Pak Pau, Pak, ada tamu. Pak Pau, Pak Pau. Assalamualaikum. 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 Bapak katanya, guys. Assalamualaikum. Pak Pau. Assalamualaikumnya mana, Pak? Terus. Wow. Pak, ada tamu. Pak, ada tamu. Wak wow. Assalamualaikum. Wow. Pak Pau. Terus. Assalamualaikum. Pak Pau. Assalamualaikum. Wak wow. Assalamualaikum. Wak wow. Pak Pau mana? Pak, ada tamu. Assalamualaikum. Terus. Wow. Terus. Assalamualaikum. Wow. Pak, ada tamu. Terus. Pak Pau gitu nak. Assalamualaikum. Wak wow. Pak Pau. Hiu. Terus. Terus. Wow. Terus.